ilaha illallah wahdahu la sharika lah <tuh> Wa ashahadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu salli wa sallim ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du <tuh> Kala al-mu'alif rahimahullah Kata saya sahabat rahimahullah mendapatkan satu rakaat salat jumaat <tuh> Majoriti ulama' berpendapat bahawa seseorang yang mendapatkan satu rakaat satu rakaat salat Jumaat bersama imam maka dia dianggap telah mendapat salat Jumaat dan hanya diperlukan ataupun hanya diharuskan menyempurnakannya satu rakaat lagi. Berikut ini beberapa hadis yang menjelaskan tentang hal ini. Kalau berdasarkan terjemahan ini begitulah perkataan Syekh Sabiq rahimahullah. Saya pun tak sempat nak tengok teks Arab dia tetapi berdasarkan terjemahan ini begitulah yang disebut oleh Syekh Sabiq rahimahullah iaitu lah sesiapa yang mendapat satu rakaat. Setakat ini tak dijelaskan satu rakaat itu bagaimana kita tengok kita terus baca berikut ini beberapa hadis yang menjelaskan tentang hal ini kata dia hadis pertama ibnu Umar radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man adraka raka'atan min al fal falyudif ilaiha ukhra faqad tammat salatuhu yang bermaksud barang siapa yang mendapat satu rakaat salat jumaat hendaklah dia menambahkan satu rakaat lagi yang tertinggal sehingga maka telah sempurnalah salatnya begitu terjemahan sebenarnya faqad tammat salatuhu ditulis Diterjemahkan terjemahkan sehingga sempurnalah salatnya maksudnya maka telah sempurnalah salatnya dia dapat satu rakaat bersama dengan imam salat jumaat dia hanya perlu menambah satu rakaat sahaja lagi maka salatnya telah sempurna dengan dia buat begitu itu hadis pertama daripada Ibnu Umar dalam hadis sebut dengan jelas man adraka raka'atan, siapa yang mendapati satu rakaat dari salat Jumaat. Itu hadis pertama. Hadis kedua Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man adraka minas salati raka'atan faqad adrakaha kullaha. Barang siapa yang mendapat satu rakaat salat maka dia telah mendapatkan salat seluruhnya. Kata saya sabit berikutnya, ada pun orang yang mendapat kurang dari satu rokaat, maka menurut pendapat sebahagian besar ulama, ia dianggap tidak mendapatkan salat Jumaat. Dan ia harus salat zuhur empat rokaat. Maksudnya dia mesti, kalau dia, kalau dia tak dapat satu rokaat, maknanya dia tidak mendapat salat Jumaat tersebut. Maka, katalah dia masuk salat ketika, dia masuk salat Jumaat ketika imam duduk tahiyyat akhir. Duduk tahiyat dalam salat Jumaat. Salat Jumaat tak ada tahiyat awal. Dia bangun tu dia kena sempurnakan zuhur. Empat rokaat bukan Jumaat. Dua rokaat. Kerana dia tidak memperolehi satu rokaat. Kata dia lagi. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu berkata barang siapa mendapatkan satu rokaat salat Jumaat. Hendaklah ia menambahkan satu rakaat lagi seperti yang kita huraikan sebentar tadi. Adapun orang yang tidak mendapat rakaat adapun orang yang tidak mendapatkan kedua rakaatnya yakni salat Jumaat hendaklah dia salat empat rakaat yakni Zuhur. Perkataan Ibnu Mas'ud ni jawapan kepada sebahagian pihak yang mengatakan ataupun jawapan kepada sebahagian Orang yang mengatakan tak ada zuhur pada hari Jumaat Menunjukkan salah pandangan mereka Tak ada zuhur mereka kata, mereka kata tak ada zuhur pada hari Jumaat Ada zuhur Zuhur tidak ada bagi orang yang telah melaksanakan Jumaat Tapi orang yang tidak melaksanakan Jumaat Wajib ke atasnya melaksanakan salat zuhur Kata Syed sabit rahimahullah berikutnya ini adalah mazhab syafi'i, maliki, hambali dan Muhammad ibn Hasan al-Shaybani Abu Yusuf, Al-Qadi Abu Yusuf Dan Abu Hanifah berpendapat bahawa Barang siapa mendapatkan imam sedang membaca tashahud Maka ia masih mendapatkan salat Jumaat. Itu pandangan Abu Hanifah berbeza dengan pandangan majoriti Abu Hanifah kata siapa yang dapat tashahud bersama dengan imam Dia telah dapat satu rokaat Jadi dia hanya perlu tambah dia solat solat Jumaat maksudnya dia dapat Jumaat tu kemudian dia kena buat apa kalau dia buat dia dia dapat tashahud? hendaklah dia salat dua rakaat setelah imam memberi salam maka sempurnalah salat Jumaatnya itu pandangan Abu Hanifah Adapun pandangan majoriti kata siapa yang dapat siapa yang tak dapat satu rakaat dia tak dapat Jumaat tersebut jadi dia kena sempurnakan Zuhur bab yang berikutnya salat dalam kondisi sangat ramai. Nah ini masalah. Kalau betul inilah yang disebut hanya sekadar inilah yang disebut oleh Syed Sabit. Saya tak sempat nak tengok tuan-tuan yang Arab. Uh, kalaulah betul ini saja yang dikatakan oleh Syed Sabit, ini masalah pada pada apa kita nak sebut? Masalah apa? Masalah kerana dia tak dia, dia tak jelaskan kadar apa seseorang dikira mendapat satu rakaat dan kadar apa seseorang dikira tak dapat satu rakaat. Ini masalah sikit. Saya pun tak sempat nak semak, kalau sempat saya minggu depan saya cuba a uh, semak lain. Ha? Biasa kebanyakan ulama kata seseorang ini sekadar saya tak saya tak saya tak kata fake sunnah, tapi ini sekadar yang uh, ulama mazhab Syafi'i kata apa? Ulama mazhab Syafi'i kata seseorang bila dia dapat rokok bersama dengan imam bila dia dapat rokok bersama dengan imam dan tau makninah siapa yang dapat rokok dan tau makninah bersama dengan imam tau makninah dalam rokok maka dia mendapat rokaat tersebut jadi sesiapa yang mendapat satu rokaat ataupun mendapat rokaat kedua salat jumaat ketika imam rokok dia rokok dia takbir Allahu Akbar takbir takbiratul ihram kemudian dia rukuk dia sempat mendapat kadar minimum rukuk dan sempat taman inah imam masih rukuk lagi kemudian imam bangun sami Allahu liman hamidah dia sempat taman inah maka dia mendapat rakaat tersebut jadi bila imam tahiyat dia hanya perlu menambah satu rakaat sahaja lagi dia hanya perlu menambah satu rakaat sahaja lagi. Saya sabit tak sebut. Nah, saya sabit dia sebut umum. Dapat satu rakaat dia dapat jumaat. Kalau saya sempat semak minggu depan saya akan bagi tahu. Bab yang berikutnya salat dalam kondisi sangat ramai. Dalil sebenarnya yang tadi tu. Dalil siapa yang dapat rukuk dia mendapat rakaat antaranya hadis Abi Qatadah yang masuk ke dalam masjid dia sampai di pintu Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang menunaikan salat berjamaah bersama dengan sahabat Nabi ketika itu sedang rukuk dalam keadaan rukuk Abi Qatadah tak silap saya hadis tu kemudian Abi Qatadah dia dekat pintu tu dia takbir takbiratul ihram dia rukuk lepas tu dia berjalan masuk ke dalam saf itu dalil dia bila habis salat Nabi kata kepada Abu Qatadah Abu Qatadah Nabi kata uh, Jangan ulang Jangan ulang lagi perbuatan Nabi puji dia kerana dia bersungguh untuk dapat salat Tapi Nabi kata jangan ulang Jangan kamu ulang lagi perbuatan kamu tersebut Kata majoriti ulama' Bila Nabi tak suruh Abu Qatadah Sambung satu rakaat lagi yang dia dapat ketika rokok Menunjukkan sesiapa yang sempat rokok bersama dengan imam maka dia mendapat rakaat tersebut. Itu dalil majoriti ulama mengatakan sesiapa yang mendapat rokok dan tamak ninah bersama dengan imam maka dia mendapat rakaat tersebut. Boleh boleh tuan-tuan. Boleh paham? -tuan. Salat dalam kondisi sangat ramai. Kata saya Sabit Rahim Allah Ahmad dan Bayi Hakim meriwayatkan dari saya, Aku mendengar Omar berkata sewaktu khutbah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendirikan masjid ini sedangkan kami semua bersama baginda baik dari golongan Muhajirin mahupun Ansar. Ketika sangat ramai atau berdesakan, maksudnya orang ramai ziham berlaku ramai orang ramai. Hendak hendaklah seseorang itu sujud di atas punggung kawannya kalau tempat sempit dan seumpamanya maka hendaklah dia sujud di atas punggung kawan dia. Maksudnya kawan dia sujud, dia tak ada, tempat nak sujud. Dia sujud di atas belakang kawan dia. Dia sujud di atas belakang kawan dia. Punggung ni terjemahan saya ingat. Tapi tak mustahil teks Arab ni sebut uh, apa? Az-Zuhru. Sujud di atas belakang. Ketika dilihatnya orang salat di jalanan, beliau beliau berkata salatlah kalian di dalam masjid. Setakat itu saja, Mak Sabit sebut. Maknanya kalau tempat sempit, kita sujud di atas apa yang ada di hadapan kita. Sekalipun sujud pada asalnya hendaklah di atas lantai tetapi dalam keadaan yang terdesak maka kita sujud saja di atas belakang kawan kita. Fekah sunnah begitulah. Tapi kalau fekah mazhab ni dia lain sikit. Fekah mazhab dia akan detailkan pula. Dia kena tunggu kawan tu bangun kerana uh, tempoh seseorang makmum boleh lewat dari mengikuti imam dalam keadaan terdesak tak boleh lebih dari tiga rukun jadi begitulah berdasarkan Syed si, fi, uh, si Sabit Fiq Sunnah itu sikit masalah untuk kita apa saya nak sebut eh? cabaran kepada ustaz yang mengajak Fiq Sunnah dia kena buat saya makan banyak jadi kadang-kadang kita tak sempat nak semak jadi kita baca fiq sunnah, kita kata sekadar maklumat dalam fiq sunnah, dia berkata begitu. Dia hanya lontarkan, dia begitu saja. Secara umum, dalam fiqh sunnah kalau kita boleh kata Said Sabi wallahu alam dia kata kalau tempat sesak kita boleh sujud di belakang kawan kita dia sebut begitulah kalau fiqh mazhab ni dia tak kata begitu dia kata sujud jangan sujud lagilah tunggu kawan tu bangun <tuh> sujud biar dia sujud kita tunggu kemudian bila kawan, orang di depan tu dia bangun lalu ada ruang untuk kita sujud baru kita sujud kerana kita tak boleh melakukan satu perkara yang menyebabkan kita meninggalkan benda rukun. Agak detail. Itu fiqh berdasarkan pengajian urayan berdasarkan fuqaha manakala fik sunnah dia begitulah. Dia seperti yang mana disebut oleh Sheikh Sabit rahimahullah. Dalam isu-isu yang saya ini tuan-tuan semua tengok siapa tuan-tuan mengaji dengan siapa. Kalau tuan-tuan mengaji kepada ustaz tu dia kata a uh, sujud saja di belakang orang maka ikut dia ikut dia kalau ustaz tu kata dia kata tak boleh sujud kena tunggu orang tu bangun tuan-tuan percaya kat ustaz tu tuan-tuan ikut ustaz tu yang bertanggungjawabnya adalah ustaz kalau tuan-tuan tanya saya saya tengok keadaan kalau kita tak sujud menyebabkan kita tertinggal dalam lama imam tu maka kita sujud di belakang imam tapi kalau ada ruang untuk kita tunggu seketika Maka kita tunggu seketika Sehingga ada ruang untuk kita sujud Dengan cara yang sempurna Begitulah ha? Kerana perkara ini isytihad para ulama Wallahu a'ala. Sepuluh Salat sunat sebelum dan sesudah salat jumaat Berikut ini beberapa hadis yang menjelaskan Tentang disunatkan salat empat atau dua rakaat Setelah salat jumaat Hadis pertama Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man kana minkum musallian ba'dal jumu'ati falyusalli arba'an. Yang bermaksud sesiapa di kalangan kamu diterjemah kat sini bagi yang hendak salat di antara kalian salatlah empat rakaat setelah, setelah setelah salat Jumaat. Man kana minkum musallian ba'dal jumu'ah betul. Siapa yang hendak salat Selepas Jumaat maka hendaklah dia salat empat rakaat. Jadi hadis yang diriwayatkan oleh oleh Abu Hurairah ini menunjukkan ada empat rakaat selepas Jumaat. Ba'diyah Jumaat. Hadis ini diriwayatkan Imam Muslim. Itu hadis pertama, ada empat rakaat sunat selepas Jumaat. Hadis kedua, Ibnu Umar radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam solat dua rakaat di rumahnya setelah salat Jumaat. Ibnu Al-Qayyim berkata, sudah sebut dah Ibnul Qayyim, kalau kita sebut nama dia Ibnul Qayyim, kita tak perlu sebut Al-Jauziyah. Kalau kita sebut nama Ibnu, kalau kita sebut nama dia Ibnu Qayyim, maka kita kena sebut Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Kalau kita tak nak sebut Al-Jauziyah, kita hanya perlu sebut Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim berkata bila selesai salat Jumaat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam masuk ke rumah baginda dan salat dua rakaat serta memerintahkan kepada sahabat yang ingin mengerjakan salat agar salat empat rakaat sesudah salat Jumaat. Ibnul Taimiyah berkata jika salat sunat Jumaat dikerjakan di masjid hendaklah empat rakaat sedangkan jika dikerjakan di rumah hendaklah dua rakaat. Saya berpendapat ini Ibnul Taimiyah bahawa memang demikianlah menurut petunjuk dari hadis-hadis itu. Ini Syekh Sabit eh. Syekh Sabit sebut. Maknanya Syekh Sabit ambil pandangan Ibn Taimiyah yang berpandangan qabliyah Jumaat jika ditunaikan di masjid yang terbaik sekali adalah empat rakaat, dua salam. Empat rakaat, dua salam. Berdasarkan hadis salatul laili wan nahar matna matna Sembahyang sunat siang dan malam hari dua rakaat, dua rakaat. Manakala saat, uh, ba'diyah ba Jumaat jika ditunaikan uh, di rumah yang terbaik dua rakaat. Bukan wajib, bukan semestinya. Yang terbaik dari sudut afdaliah Hadis ketiga, Abu Daud meriwayatkan daripada Ibnu Umar bahawa bahawa ia salat di masjid empat rakaat sedangkan jika di rumah dua rakaat. Perbuatan itu dilakukan oleh Ibnu Umar. Hadis keempat. Ini pandangan Ibn Taymiyah dan pandangan Ibn Taymiyah itu dipilih oleh Syed Sabiq. Dah tentulah Syed Sabiq akan datang pandangan-pandangan sahabat yang sama dengan pandangan yang dia pilih. Begitulah Pak Ulama. Ulama manusia dia akan cenderung kepada satu pandangan. Lalu dia akan datangkan dalil untuk menguatkan pandangannya dia. Tapi kita yang mengaji jangan gopoh sangat. Kata sunnahnya begitu. Siapa yang berbeza tak sunnah. Jangan begitu. Itu masalah pada Uh, sebahagian orang bila dia mengaji sunnah dia jadi ada satu pendekatan yang begitu sebagai contoh saya, saya bagi contoh di sini terlintas kepada saya selalu kita kata ikut sunnah sembahi, kalau bermusafir tak uh, tak perlu solat sunat rawatib kita kata kalau ikut sunnah tak betul lah tu itu pandangan Ibn Omar Ibn Omar bila dia musafir dia tak salat rawatib tetapi itu itu bukan satu-satu kefahaman yang boleh diambil. Terbukti ramai di kalangan sahabat yang lain yang menunaikan salat rawatib ketika musafir. Bahkan Nabi sendiri menunaikan salat salat sunat dalam bermusafir. Bukankah kita semua tahu Nabi sallallahu alaihi wasallam menunaikan salat dalam salat, salat, sunat ketika bermusafir di atas kenderaan baginda? Bukankah begitu kita tahu? Orang kata tapi ustaz itu bukan solat ratib Sebab itulah masalah. Sebab itu masalah bila kita faham ikut nafsu kita, kehendak kita. Kita dah pegang satu pandangan lalu kita bawa semua dalil itu ikut mesti sama dengan kita. Ini masalah yang ada pada sebahagian orang agama. Dan pemikiran yang macam ni menyebabkan perbalahan di kalangan orang Islam. Yang sepatutnya kita tak perlu berbalah dalam isu-isu isu yang seumpama ni. Kekal perkara itu khilaf. Berbeza pandangan. Kita sunnah, mereka juga sunnah. Ada orang kata itu bukan habaq kata salat rawatib. Itu masalah. Sekarang ni dalam banyak dalam salat sunat yang paling afdal sekali apa? Dari secara umum. Salat rawatib paling afdal. Secara umum saya sebut secara umum. Salat rawatib lebih afdal. Apakah Nabi akan meninggalkan rawatib? Kemudian buat salat sunat di atas salat sunat mutlak di atas kenderaan tak menunjukkan mustahil perkara-perkara begitu. Nabi seorang yang alim, seorang yang memahami mana yang lebih afdal, mana yang lebih mana yang perlu diberi di, di tumpuan mana yang tak diberi tak di tumpuan Nabi ajar kita semua perkara tersebut walaupun tak disebut secara jelas tidak menafikan yang dilakukan oleh Nabi itu adalah rawatib bila Nabi nak salat fardu Nabi turun Nabi tunaikan salat fardu di, di bawah dan itulah pandangan kebanyakan ulama lepas tu kita oh yang sunnahnya tak ada rawatib lah sama -sama. jangan sebut begitu saya memegang pandangan yang mengatakan tidak ada rawatib ketika musafir. Siapa nak buat? Masya Allah dia pegang ulama, pandangan ulama lain. Sama juga isu ni. Ha? Kita tak boleh kata sunnahnya Ba'diah Jumaat Kalau nak buat di masjid, empat rakaat. Kalau buat di rumah, dua rakaat. Tak boleh kata begitu. Tapi itu kena kata apa? Kena kata, kalau pandangan majoriti fukahak, dia kata ikhtiar, alal al ikhtiar pilih-pilih, sama ada nak buat dua ataupun empat saya lebih, ialah Ibn Taymiyyah ini pandangan Ibn Taymiyyah, saya sabit ambil pandangan Ibn Taymiyyah Ibn Taymiyyah katakan, seperti yang kita terang tadi tapi majoriti ulama' kata pilihan oleh kerana itu, kita kena terang kepada orang ramai dengan cara yang terbaik supaya kita mengurangkan jurang perbezaan dan perbalahan perbezaan tak boleh nak kurangkan Perbezaan itu akan berlaku Cuma yang maksudnya kita mengurangkan perbezaan yang boleh membawa kepada perbalahan dan perpecahan Kerana kesatuan umat itu merupakan termasuk di dalam prinsip ahli sunnah wal jamaah Jadi kita kena kurangkan perpecahan Bukankah nama ahli sunnah itu sendiri ahli sunnah wal jamaah Telah memberi isyarat tidak mahu perpecahan Jadi kita kena usaha kurangkan perpecahan perpecahan mesti berlaku terutamanya hari ini tetapi kita berusaha mengurangkan perpecahan terutamanya keluar kenyataan-kenyataan yang yang pelik-pelik kan kebelakangan ni maka kita mesti buat penerangan lah itu amanah ilmu itu kerana kita buat penerangan kerana kita sayangkan agama kita sayangkan umat lalu menjadi tanggungjawab orang yang tahu untuk memberi penerangan ikut kemampuan dia ikut kemampuan dia dan kita pun berterima kasih kepada ustaz-ustaz kita yang yang apa kita sebut yang rajin buat penjelasan semoga Allah taala berikan keikhlasan kepada kita dan kepada mereka tapi tanggungjawab memang menjadi tanggungjawab kita untuk menerangkan kebenaran apabila uh, kebatilan tu tersebar luas menjadi kewajipan kita untuk terangkan kebenaran Hadis keempat kata Syed Sabit Rahimahullah di dalam sahih Bukhari dan sahih Muslim diriwayatkan daripada ibnu Omar bahawa sesudah salat Jumaat, Nabi salat dua rakaat di rumahnya. Lalu kata Syed Sabit, jika seseorang mengerjakannya empat rakaat, ada pendapat yang mengatakan harus bersambung. Dan ada juga yang berpendapat bahawa setiap dua rakaat salam, seperti yang saya sebut tadi. Lebih utama, yang lebih utama kata Syed Sabit, salat sunat Jumaat itu dilakukan di rumah jika dikerjakan di masjid hendaklah seseorang berpindah dari tempatnya mengerjakan salat fardu kalau kita salat jumaat di, di, situ kita nak salat sunat di masjid kita tak buat di rumah kita berpindah kita pergi ke tempat lain ataupun kita bercakap itu ada uh, tegahan dari nabi sallallahu alaihi wasallam perbuatan menyambung antara salat fardu dan salat sunat melainkan nabi kata hendaklah dipisahkan dengan kalam ataupun hendaklah dipisahkan dengan kalam yang ini bersembang terlebih dahulu kita tengok orang tepi kita kita tanya abang salam apa abang kata, lama tak jumpa ha, begitulah ha, kalau kita dah buat begitu kita boleh salat sunat ataupun kita berpindah tempat ataupun kita berpindah tempat eh jam saya mati kau berasa ha? ada sikit sikit lagi nah ha? ustaz ustaz ni pukul apa biasa Biasa seorang ni pukul 10 lah. Kan? Sikit lagi, sikit. kita habiskan bab ni. Ada pun mengenai salat sunat sebelum salat Jumaat. Syekhul Islam Ibn Taymiyah berkata Nabi tidak pernah melakukan salat apapun setelah azan Jumaat dan tidak pernah diriwayatkan oleh seorang pun mengenai hal itu sebab di masa Nabi azan tidak akan dikumandangkan kecuali setelah baginda duduk di atas mimbar. Hak ini jelas lah. Hak ini jelas lah. Walaupun kita tak nafikan, ada juga di kalangan ulama' yang mempertahankan ada qabliyah Jumaat termasuk ulama mazhab Syafi'i tetapi wallahu alam saya secara peribadilah secara peribadi saya nampak takalluf nampak macam takalluflah lah kalau bukti yang berlaku di zaman Nabi tak ada qabliyah tapi sekali pun begitu kita menghormati para ulama kita menghormati para ulama kita sebut pandangan mereka walaupun kita kata takaluh dan seumpamanya tapi kita kita sebut dengan penuh kehormatan memuliakan para ulama setelah baginda duduk barulah bilal menyerukan azan atau melaungkan azan lalu baginda berkhutbah dua kali bilal kemudian membaca iqamat dan nabi pun salat dengan para jemaah kaum muslimin kerana itu tidak mungkin baginda dan kaum muslimin salat setelah azan itu Begitu pula tidak seorang pun yang meriwayatkan bahawa baginda salat di rumahnya terlebih dahulu sebelum keluar ke masjid. Tak ada riwayat tersebut. Menunjukkan tak ada qabliah Jumaat. Mengenai salat sebelum adhan, baginda tidak membatasinya. Baik waktu baik waktu maupun bilangan rokaatnya. Sebab itu kita akan tengok ada riwayat dari sahabat yang menunaikan salat sebelum Jumaat ada riwayat kata empat rakaat, ada riwayat kata dua termasuk riwayat daripada Ibn Umar. Ada riwayat kata enam, ada riwayat kata dua belas tak silap saya. Yang menyebut Ibn Umar pernah salat sebelum Jumaat dalam jumlah rakaat yang begitu. Bahkan sahabat-sahabat lain juga ada riwayat yang banyak menunjukkan mereka menunaikan salat sunat sebelum Jumaat. Kita mesti, kita mesti faham salat yang mereka tunaikan itu adalah salat sunat mutlak memperbanyakkan salat sunat sebelum Jumaat bukan salat qabliyah Jumaat Sabda-sabda baginda hanyalah memberi anjuran agar seseorang melakukan salat bila datang ke masjid dan ini tanpa ada batas tertentu seperti sabda baginda man bakkara wa batakara wa wa lam yarkab wa salla ma kutibalah barang siapa yang berangkat pagi-pagi pergi ke masjid dan datang lebih cepat dengan berjalan dengan berjalan kaki tidak dalam kenderaan kemudian dia salat sunnah makuti balah ma berdasarkan apa yang ditakdirkan untuk dia apa yang ditentukan untuk dia itu menunjukkan kelebihan dan keutamaan perbuatan tersebut menunjukkan ada anjuran untuk seseorang yang wasalla menunaikan salat memperbanyakkan salat pada hari Jumaat sebelum Jumaat di antara sunnah sahabat disebutkan bahawa apabila mereka datang ke masjid pada hari Jumaat mereka salat ketika masuk ke masjid semampu mereka Ada yang 10 rakaat, ada yang 12 rakaat Ada yang 8 rakaat dan ada pula yang kurang dari itu Kerana itu majoriti ulama sepakat bahawa sebelum salat Jumaat Tidak ada salat sunnah Yang dibatasi waktu dan bilangan rakaatnya Sebab hal itu hanya dapat ditetapkan dengan sabda dan perbuatan Nabi Kalau ada qabliyah mesti ada pembatasan rakaat bila tidak ada pembatasan rakaat, bukti menunjukkan salat yang ditunaikan oleh para sahabat adalah salat sunat mutlak bukan salat sunat ratibah qabl ratibah qabla jumaah bukan sembahyang sunat ratibah sebelum jumaat sedangkan ketetapan mengenai waktu dan bilangan rakaat itu baik dengan perkataan maupun perbuatan nabi tidak ada sama sekali dan nabi dikuatkan lagi tidak ada salat qabliyah jumaat apabila nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah melakukan ataupun menetapkan Qabliha Jumaat sama ada demikian juga Nabi tak pernah melakukan Qabliha Jumaat sama ada di rumah maupun di masjid bab yang berikutnya hari raya pada hari Jumaat Wallahu ta'ala a'lam saya ingat sekadar itu saja kita tangguh kuliah minggu hadapan insyaAllah aku lukau lihada wa astaghfirullahal azim aliwalakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya ada soalan pandangan sebahagian ulama semasa musafir boleh sembahyang sunat rawatib betul rawatib ha. rawatib qabliyah qabliyah asar qabliyah asar buat selepas tu buat selepas kita menunaikan salat asar ah ha. qabliyah ya ha, yeah

Hmm. Ba'diyah ba asar. Ba'diyah ba zuhur selepas asar, ya. Ba'diyah ba zuhur selepas asar, ya. Bali asar tak ada. Ah, ha, sebab dalam waktu zuhur kita buat dalam waktu asar. Saya ada jawab soalan ni saya pun lupa dah. Sekejap ha. ah. rawatib musafir sunat so, rawatib ketika musafir tuan-tuan boleh rujuk dalam web saya so, so, soalan nombor 57 0578 sekejap saya tengok di sini uh, bukan yang tu Ah, 1057. SDI 1057 bagaimana nak tunaikan sunat rawatib jika salat jamak? Satu merujuk kepada soalan maka jawapannya boleh. Soalan dia tanya, ustaz nak tanya jika kita dah jamak takdim untuk Zuhur Asar, apabila tiba waktu Asar boleh lagi ke kita salat sunat sebelum Asar? Nampak, dapat soalan tu. Kita jamak takdim, waktu dapat waktu masuk solat Asar bolehkah kita solat sunat sebelum Asar? Jadi dia tangguh solat tu sehingga waktu asar. Jawapan saya. Pertama, merujuk kepada soal soalan maka jawapannya boleh. Boleh buat begitu. Terutamanya jika jamak itu dilakukan kerana keuzuran selain musafir. Boleh. Dua, jika jamak ketika kerana musafir, jamak kerana keuzuran ini di sisi ulama lain. Musyafi ini tak boleh. Syafi'i ini ketika, ketika keuzuran tak boleh jamak melainkan jamak suri. Tapi tak apa, kita ambil pandangan katalah kita boleh. Boleh boleh jamak ketika keuzuran dan bermusafir kedua jika jamak kerana musafir ulama berbeza pandangan tentang salat rawatib bagi seorang musafir masih disunatkah atau tidak disunatkan lagi saya dah sebut tadi majoriti ulama berpandangan masih sunat dilakukan pandangan yang kata ada salat rawatib adalah pandangan majoriti seperti yang saya terang sebentar, tadi yang kata tak ada rawatib itu pandangan minoriti di kalangan sahabat Ibn Umar sahabat lain Abu Bakar Umar semua ada riwayat mereka menunaikan rawatib Majoriti ulama berpandangan masih sunat dilakukan. Manakala Ibnu Umar dan ulama yang sependapat dengan beliau berpandangan solat sunat rawatib ditinggalkan bagi seorang musafir. Poin ketiga, bagi yang memilih mazhab majoriti ulama, maka jawapan adalah sama seperti nombor satu Boleh dia tangguhkan qabliyah asar itu untuk ditunaikan bila masuk waktu asar. Di bawah ini saya jelaskan secara pelaksanaannya. Saya nukilkan perkataan Al Imam Zakaria Al Ansari di dalam Asnal Al Matalib. Beliau berkata, saya baca terjemahan dia. Minta masa sikit dekat Ustaz Qarni. Dan jika seseorang melakukan jamak takdim, bahkan sekalipun takhir pada salat Zuhur dan Asar, dia salat sunat Zuhur qabliyah terlebih dahulu. Kemudian tunaikan kedua-dua salat fardu. Zuhur kemudian asar secara jamak takdim Kemudian tunaikan baki salat sunat menurut tertiban iaitulah sunat zuhur ba'diah. Setelah itu salat sunat asar sebelum asar. Dia buat takdim, dia salat qabliyah zuhur terlebih dahulu. Kemudian dia buat zuhur dengan asar jamak tanpa ada salat sunat di antara dua tu. Selepas uh, buat asar, dia boleh buat ba'diah zuhur di situ. Nampak? Ha, kita tengok lagi kemudian tunaikan bagi salat sunat menurut tertiban iaitu salat sunat zuhur ba'diyah ba setelah itu salat sunat asar yakni, uh, sebelum asar antara azan dan iqamah maknanya dia salat sunat zuhur ba'diyah ba kemudian dia salat qabliyah asar di dalam waktu zuhur kerana dia menunaikan salat secara jama' takdim pada salat maghrib dan insya' tunaikan kedua-dua salat fardu terlebih dahulu selepas sunat qabliah maghrib. Kemudian salat sunat menurut tertiban iaitu salat sunat maghrib ba'diah kemudian sunat insya' ba'diah. Kemudian witir. Boleh? Hmm. Perkataan yang sama disebut oleh Al-Imamun Nawawi di dalam Raudatul Talibin. Kedua-dua ulama' ini dari mazhab syafi'i. Menarik juga untuk saya sertakan pandangan Al-Imam Ibn Qudamah di sini dari mazhab Hanbali untuk dikongsi bersama. Kata Ibn Qudamah, dan apabila seseorang melakukan jama' antara Maghrib dan Isya' pada waktu pertama, iaitu yani jama' takdim, dia boleh menunaikan salat sunat. Bagi waktu kedua dia boleh menunaikan salat sunat bagi waktu kedua yang ini pada waktu insya' selepas menunaikan dua salat fardu dalam waktu pertama dia tunaikan maghrib insya' dalam waktu maghrib dia buat takdim kemudian masuk waktu insya' dia boleh buat salat sunat dalam waktu insya' qablah insya' badah insya' dia boleh buat salat di situ sekalipun tak ada salat insya' sebab dia dah buat pada waktu maghrib tadi dia juga boleh melakukan witir sebelum masuk waktu kedua dia tak mau dah dia letih sangat dia buat maghrib dalam waktu maghrib kemudian dia jamak dengan insya' dalam waktu maghrib dia kata nak tidur lepas ni boleh tak dia buat witir boleh dia buat witir dalam waktu maghrib sebelum masuk waktu insya' kerana dia telah menunaikan salat insya' masuk waktu witir apabila seseorang selesai menunaikan salat insya' kalau dia bermusafir dia buat jamak takdim habis sahaja salat insya' dia boleh segera buat witir kalau dalam bulan ramadan dia boleh buat tarawih dalam waktu maghrib apabila dia jamak takdim yang ni kena buat maghrib dan insya' terlebih dahulu kemudian buat tarawih 8 rakaat kemudian buat witir 1 ataupun 3 rakaat dalam waktu maghrib boleh bagi orang yang jamak sahaja kalau duk, tak jamak tak, tak musafir tak boleh lah ini kerana salat sunat bagi salat insya' sama sama ada sebelum atau selepas adalah mengikut salat insya' maka salat sunat itu mengikut salat insya' pada perbuatan dan waktunya salat Solat witir itu waktunya antara salat insya' sehinggalah salat subuh. Dan seseorang yang melakukan jamak takdim antara maghrib dan insya' sudah pun menunaikan salat. Maka dia telah masuk ke dalam waktunya. Yang ini boleh menunaikan salat witir. Wallahu ta'ala alam. Boleh, tuan-tuan boleh semak. Dalam web saya, taik bahagian search itu, SDI 1057. Tuan-tuan boleh tulis 1057, dia keluar. Soal jawab itu. Ha? Saya ingat itu saja. Wallahu ta'ala alam. Wassalamualaikum warahmatullahi ala wabarakatuh. Walhamdulillahi alamin.